Orang yang bersedekah ditanya apa kamu buat? Dia kata aku bersedekah karena engkau. Allah berfirman kamu tipu, engkau bersedekah supaya orang puji engkau seorang yang dermawan dan pemurah. Tidak diterima amalnya. Hadis membicarakan tentang maratibul a'mal. Kedudukan darjat amal perbuatan, dan amal ini adalah bekalan bagi seseorang menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Tiadalah apa yang didapat balasan bagi seseorang melainkan hasil apa yang ia amalkan. Man zara'a hasada. Siapa yang menanam dengan amal akan menuai dengan balasan. Allah berfirman dalam hadits qudsi, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsah. Wahai hambaku, amal yang kamu lakukan aku catat dan aku balas. Kalau kamu dapati balasan amal itu baik, engkau bersyukur pada Allah. Kalau engkau dapati balasannya selain daripada itu karena amalnya tidak baik, maka janganlah engkau menyesali kecuali dirimu sendiri. Hadis ini berbicara tentang pentingnya amal yang akan dibawa oleh seseorang ke akhirat. Yadba'ul mayyit salas, akan ikut bersama si mati 3. Maluhu wa ahluhu wa amaluhu. Hartanya, amalnya dan keluarganya. Wa yarji'u isnan, dan akan kembali ke rumahnya daripada tanah pekuburan 2. Ahluhu wa maluhu, keluarga dan hartanya. Wa yabqa amaluh, dan yang akan kekal menemani si mati adalah amalnya. Oleh sebab yang demikian, amal ini adalah yang menentukan nasib seseorang. Maka oleh kerana amal itu begitu penting dan menentukan nasib, maka ditanya oleh Abu Dzar kepada baginda Rasulullah, amal apa yang paling baik? Yang maksudnya paling baik, pahalanya, balasannya, ganjarannya. Nabi menyebut al-iman billah dan jihad di jalan Allah. Iman, apa yang diyakini dalam hati, terungkap melalui lisan dan diterjemahkan melalui perbuatan. 3 serangkai itu hakikat iman. Tasdiqun bil janan, percaya dalam hati. Wa qaulun bil lisan, terungkap melalui lisan. Wa amalun bil arkan, dan melakukan dengan anggota tubuh badan. Nabi bersabda tentang iman yang sempurna adalah ma waqara fil qalbi wa saddaqahul amal. Iman itu apa yang bersemadi dalam hati dan dibenarkan oleh perbuatan. Jadi bila orang mendakwa dirinya beriman namun tidak beramal, tak sempurna imannya, berkurang imannya. Orang yang dia beramal namun tidak beriman, maka ia golongan munafik. Mungkin nampak ia berbuat amal kebaikan tapi tak ada kepercayaan dalam hati, maka itu adalah orang munafik. Yang sempurna adalah beriman dalam hati, diterjemahkan melalui anggota tubuh badan. Oleh kerana itu Nabi meletakkan garis pertama yang menjadi neraca kepada amal adalah iman. Maka Nabi nyatakan amal apa yang paling baik adalah iman. Apa sebabnya? Amal yang apapun yang dilakukan oleh tubuh badan dan yang diamalkan oleh hati mesti dengan dasar iman. Kalau tidak, tidaklah amalan menjadi ibadah tanpa iman. Mungkin ada orang berbuat kebaikan, kebajikan, kemasyarakatan, tolong menolong, gotong royong. Bila tidak didasari perbuatan itu
karena Allah sebagai tanda iman, maka tidaklah perbuatan itu menjadi satu ibadah. Setiap ibadah pasti ia perbuatan baik, namun perbuatan baik belum tentu ibadah. Apa bezanya perbuatan baik bukan ibadah dengan ibadah pasti perbuatan baik? Perbuatan baik belum tentu ibadah, kerana bila pelakunya itu tidak menjadikan tujuan objektif pada amal itu kerana Allah, maka ia bukan ibadah walaupun baik. Tolong orang baik, dia akan menjadi ibadah kalau dilakukan kerana Allah. Disebabkan oleh kerana ada amal baik, namun tidak diterima oleh Allah dan tidak dikategorikan ibadah, walaupun nampaknya ia baik. Dalam Sahihul Bukhari dinyatakan ada orang dipanggil di hari kiamat. Awal man tusa'ar bihin nar yaumil qiyamah salas. Pertama, orang yang akan dipertanggungjawabkan untuk dihukum oleh Allah ada 3. Yang pertama, orang berilmu dan orang membaca Quran. Ditanya, apa kamu lakukan di dunia? Dia mengatakan, aku belajar dan mengajar. Kata Allah Subhanahu wa taala, kamu dusta. Kamu mengajar semata-mata untuk mendapatkan pujian daripada orang. Orang pun dah puji kamu. Maka tidak diterima amalnya dan dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun zahirnya di dunia dia menyampaikan ilmu. Yang kedua, orang membaca Quran. Ditanya, kenapa membaca Quran? Dia kata, aku membaca Quran karena engkau. Allah berfirman, kamu tipu. Engkau membaca Quran supaya orang puji suara engkau. Orang pun dah puji. Maka tidak diterima amalnya, walaupun dia baca Quran, walaupun dia mengajarkan ilmu. Orang yang bersedekah ditanya, apa kamu buat? Dia kata, aku bersedekah karena engkau. Allah berfirman, kamu tipu. Engkau bersedekah supaya orang puji engkau seorang yang dermawan dan pemurah. Tidak diterima amalnya. Demikian orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, bila perbuatannya tidak didasari dengan iman, tak ada makna, walaupun yang dikorbankan itu adalah nyawanya sendiri. Dengan demikian, Nabi meletakkan dasar amal, yaitu al-iman. Mestilah amal baik itu dilakukan dengan dasar ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala.